Assalamualaikum dan salam sejahtera. Carta angin semasa menunjukkan rantau negara kini menerima tiupan angin dari arah baratan dengan kelajuan yang agak kencang, terutamanya di sekitar kawasan perairan Phuket dan Selat Melaka. Berikutan terdapat satu sistem bertekanan rendah di sekitar kawasan Sumatera. Oleh itu, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang dan laut gelora kategori pertama, kedua dan ketiga di kawasan perairan yang bertanda kuning, jingga dan merah. Amaran ini berkuat kuasa sehingga ke 3 April 2021 dan turut melibatkan kawasan perairan di negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan Perak. Keadaan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil, sukan dan juga rekreasi laut termasuk aktiviti perkapalan, perkhidmatan feri dan aktiviti menangkap ikan. Berikutan ketinggian ombak dijangkakan boleh mencecah sehingga 4.5 meter terutamanya di kawasan perairan yang bertanda merah. Seterusnya, imej radar terkini menunjukkan hujan berseteribut petir kini tertumpu di sekitar kawasan perairan negeri Kedah, Perak, kawasan pesisiran pantai negeri Terengganu dan Johor. Keadaan ini diramalkan boleh berlanjutan sehingga ke lewat pagi nanti. Di negeri Sarawak, keadaan cuaca adalah cerah di kebanyakan bahagian pada pagi ini, manakala di negeri Sabah, hujan berseteribut petir kini berlaku di sekitar kawasan pesisiran pantai, bahagian Kudat dan Sandakan negeri Sabah. Keadaan ini juga diramalkan boleh berlanjutan sehingga ke lewat pagi ini. Untuk ramalan cuaca pada petang nanti, Met Malaysia menjangkakan hujan berseteribut petir berpotensi untuk berlaku di negeri Perlis, Kedah, Perak, Kelantan, Terengganu, Pahang, negeri Johor, pedalaman negeri Selangor serta di bahagian pantai barat dan pedalaman negeri Sabah dan juga di barat negeri Sarawak. Sekian sahaja info cuaca pada pagi ini. Saya Azira Samsudin. Assalamualaikum.